Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rakyat Malaysia wajar membantah keras perhimpunan haram pada 16 September 2023 kerana ianya bukan untuk menyelamatkan negara dan menyelesaikan masalah kesempitan hidup rakyat, tetapi sebaliknya ianya adalah untuk terus berpolitik dan berkonflik dan seterusnya mengganggu gugat ketenteraman awam dan memporak-perandakan keselamatan negara, di mana objektif mengadakan perhimpunan ini dikaitkan dengan keputusan mahkamah memberikan DNAA, iaitu melepaskan tanpa membebaskan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Saya juga diingatkan bahawa keputusan DNAA, iaitu melepaskan tanpa membebaskan, adalah keputusan mahkamah dan ianya tidak wajar dipertikaikan apatah lagi dipolitikkan. Dengan ini, saya menyokong netizen yang mendesak pihak berkuasa untuk bertindak tegas terhadap kedegilan penganjur jika perhimpunan haram ini diteruskan. Sekian, terima kasih. Saya Samir Arif bin Osman, pakar ekonomi dan perhubungan antarabangsa dan merupakan senior consultant di sebuah consulting firm dan juga mantan penyidik kanan, pegawai penyidik kanan Institut Penyidikan Ekonomi Malaysia. Sekian, terima kasih.